sekarang macam mana? Okey sudah, Sir. Okay. Right. Kita sambung yang lepas. Yang lepas, translator. There is 3 types of translator yang kamu tahu, yang saya dah beritahu tu hari, iaitu assembler, interpreter dan juga compiler. Okay, what is the functions of assembler? Assemblers is to convert assembly language to machine language. Okay, kita tahu dia ada assembly language, iaitu low level ada assembly language. So assembly language ialah sedikit kita punya language, human punya language, tapi machine tidak faham language itu, dan dia memerlukan translator untuk translate kepada machine language. Itu adalah assembler language. Okay, apa-apa programming language yang menggunakan assembler, so dia akan gunakan translator assembler untuk translate. Okay, yang kedua, interpreter and compiler. So ini selalu kita guna. Okay. So pada semester 2 nanti kita akan gunakan interpreter, dan pada masa yang sama kita akan gunakan compiler juga, iaitu Java language. Okay. Okay, what is the difference between interpreter and compiler? So yang ni kamu kena tahu sifat dia je lah. Okay, sifat dia, bagaimana interpreter, bagaimana program interpreter ni bekerja, dan compare with compiler. Okay. So yang pertama sekali, convert one statement or one instructions at a time. So maknanya kamu ada banyak instruction. Contoh yang saya bagi tahu, yang saya bagi tu hari ialah, saya tak ingat dekat mana saya letak. Saya buka balik contoh yang hari tu, contoh coding. Oh, bukan. This one. Okay, ini adalah Java program. Kalau kamu tengok Java program ni, dia ada satu line, dia ada nombor di tepi. Kamu nampak tak? Satu line ada nombor di tepi. So untuk kita sebut, kita buat apa tadi? Untuk interpreter, kita tahu dia adalah convert one statement or one instruction at a time, line by line. Tu sifat dia. So maknanya kalau interpreter, dia akan go through yang satu line demi satu line. Saya nak padam dulu semua ni. Okey, untuk interpreter, dia akan pergi satu line ke satu line. So, contoh dia akan pergi pada line yang paling atas, iaitu line yang pertama. Tengok line yang pertama. Okey, line yang pertama tidak ada apa-apa instruction. Okey, empty space. Kemudian line yang kedua, dia akan pergi pada line yang kedua. Line yang kedua, dia hanya ada slash star star. That is also instructions. So makna instruction ini adalah start comments. Itu maksud kod itu. Kod slash star star bermaksud start comment. Okey. Yang ketiga, line yang ketiga dia akan pergi pada line yang ketiga. So apa yang dilihat di sini adalah star, write a descriptions of class bla bla bla. So ini adalah
comment. Okey, ini adalah comments. Okey, kalau tengok kat sini start daripada 2 sampailah ke 7. Okey, slash star star. Kalau kamu nampak ni. Slash star star, line yang kedua, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dan star slash. So maknanya ini adalah satu statement ataupun satu instruction. Okey, line pun kira satu instruction, tapi satu daripada dua line kedua sampai ke line ketujuh dia dipanggil sebagai block statement. Okey, block statement ini adalah instruction juga. Yang mana dia bagi tahu komputer bahawa blok ini hanyalah komen dan tidak perlu ada apa-apa proses. Okey. Baik, kemudian dia akan pergi pada line yang seterusnya iaitu line yang ke-8. Line yang ke-8 dia akan execute line 8, kemudian line 9 dia akan execute yang 9, 10 sampailah di hujungnya iaitu line yang ke-33. Okey, itu adalah sifat interpreter. Dia akan pergi daripada satu line kepada line yang seterusnya daripada top to bottom. Okey, dan setiap line dia akan interpret. Okey. Yang kedua, sifat dia yang kedua, no object code is generated, hence memory efficient. So, coding ini adalah coding Java. So, apabila dia execute line by line, dia tidak akan mewujudkan satu lagi file yang lain. Which is kalau dia wujudkan satu file yang lain, so dia akan jadi dua files. Dan apabila ada dua files, so dia akan menggunakan memory space ataupun storage space. Okey, itu yang dimasukkan dengan memory efficient. Okay, so dia tidak ada wujud file yang lain. Object code is a file yang lain. File yang lain selain daripada coding ini. Okay, so apabila kita buat coding, apabila kita runkan dia ataupun kita executekan dia, so dia akan wujud satu files. Okay, tapi untuk interpreter dia tak wujud. Dia terus saja execute. Okay, yang ketiga, continue translate until the program until the first error is met. In which case is stop. Hence locating error is easy. Okay, yang ini maksud dia. Apabila dia translate, okay, ataupun dia execute line by line daripada line nombor 2, 3, and then pergi 4, pergi 5, pergi 6, pergi 7, pergi 8, pergi line 9, pergi line 10, line 11 dan tiba-tiba line 13 dia ada error di sini. So apabila dia ada error di sini, dia akan stop hanya sampai di sini saja. Yang ini dia sudah execute, yang ini dia tidak execute. Sebab apa? Sebab line 13 dia ada problems. So kita boleh tahulah, so di situ kita punya error. Di situ kesilapan kita. So kita boleh repair lah. So line 13 yang ini. Kalau kamu tengok ni, line 13. Okey. So di situ mungkin kita dapat check ada sesuatu yang tak kena dengan kita punya penulisan. So kita ubah, kita betulkan. Barulah dia akan execute semula. Okey, itu adalah interpreter. Okey, itu dimasukkan dengan continue translating the program until the first error is met. Okey, yang terakhirlah programming language. Okay, the example of interpreter programming language like Java. Okay, kita akan belajar Java yang depan. So, kamu akan tengoklah bagaimana dia akan detect error. Python, Ruby also use interpreters. Okay, itu adalah interpreter. Okay, next compiler. Okay, what is a compiler? Compiler convert the entire instruction into machine code at once.
So dia berbeza dengan interpreter. Kalau interpreter, dia akan convert kepada machine code line by line. Tapi untuk compiler, dia tidak buat line by line. Dia akan convert the whole code at once, sekali. Dia akan trace semua lines dan dia akan convert semua sekali jadi satu. Itu beza dia. Okay. Baik, yang kedua, generates object code requires more memories. Okay. Katalah coding ini adalah coding C++. Okay. Dalam coding C++, ada dan sesetengah programming language. Apabila kita execute maknanya kita akan convert kepada machine code. Okay, kita akan convert kepada machine code atau istilahnya kita compile. Apabila kita compile, dia akan bertukar menjadi satu file yang mana file ini adalah file yang mengandungi 1010 dan processor boleh execute file itu. Okey, file ini kita namakan sebagai object code. Object code. Kalau interpreter tiada wujud object code, tapi kalau compiler dia ada wujud object code. Okey. Untuk C++, dia, kalau kamu pernah nampak dia ada kadang-kadang kita perasan ada satu file apa-apa saja nama file .exe ataupun apa-apa saja nama file .bin. So ini adalah machine code punya file. Dalam dia mengandungi 101010. Kalau kamu tengok dekat komputer kamu, okay, kamu perhati betul-betul, exe biasanya application file. Application file. Okey, dalam tu ada 101010. Sama juga dengan C++. Apabila kita compile ataupun kita convert, dia akan menghasilkan object code iaitu exe file yang mengandungi machine code punya language. Yang ketiga, ciri-ciri compiler yang ketiga, generate the errors message only after convert the whole program. Locating error is hard. Okay, yang ini agak susah kalau kita nak tahu di mana kesilapan coding kita. Sebab apa? Sebab untuk compiler, dia akan compile semua sekali. Dia tidak akan check satu line by lines. Dia akan check semua sekali dan dia terus akan keluar error kalau ada problems. Dan kita sebagai programmer, kita tak tahu yang mana satu errornya. Bayangkan kalau kita ada 1000 lines, 1000 lines, 2000 lines. Dia compile sekali dan kita kena cari line by line di mana error manually. Okey, berbanding dengan interpreter, dia sudah bagi tahu, okey, this line is error. Dan kita pergi line itu dan kita repair. Dan kita execute semula. Ni kalau ada error, mungkin error di tempat lain. Okey, this line is error. And then dia akan bagi tahulah line error. Tapi untuk compiler tidak. Compiler dia akan execute semua sekali dulu. Dan kemudian kalau dia ada error, baru dia akan keluarkan kemudian. Kat situlah kita kena carilah di mana errornya. Imagine kalau kamu ada 1000 atau 2000 lines. So kita tak dapat nak kenal pasti di mana line yang salah itu. Okey. Itu compiler. Kemudian example programming language untuk compiler ialah such as Java. Kita juga pakai Java. C++ use compiler. Okey, dan banyak lagi sebenarnya. Kamu boleh Google di internet. Okey. Untuk Java, dia ada dua translator. Yang pertama compiler dan yang kedua interpreter. Okey, fungsi compiler is to translate the source code into object code. Okey, ataupun bytecode. Kemudian dia ada juga interpreter. Interpreter translate object code yang ditranslate tadi kepada program.
So program inilah yang kita dia punya output dia. Okay, compiler source code into object code. Apa itu source code? What is source code? This is a source code. Source code is a text. Okay, the program yang kita type itu adalah source code. Okay, kod sumber. Dalam bahasa Melayu kod sumber lah. Tapi istilahnya adalah source code. So apa-apa yang kita type itu adalah source code kita. Kemudian source code ini, apa yang dia cakap, source code ni dia akan translate kepada object code. Okey, daripada coding ini dia akan pergi kepada object code. Okey, object code ataupun byte code. Byte code kemudian dia akan compile dan dia akan menjadi satu program. Apabila dah compile, itu compiler, kemudian processor akan keluarkan dia sebagai program, sebagai output. Okey, itu adalah sifat Java. Java dia ada dua, dia special sikit. Okey, habis translator. Okey, next, language paradigm. Programming language paradigm. Okey, apa itu paradigm? Paradigm dia macam cara kita nak menulis coding. Dia macam tu. Cara kita nak menulis coding. Ada banyak bentuk cara kita nak menulis coding. Contoh kita nak buat apa Kita nak buat apa? Paling mudah mi goreng udang hari tu kan. Okey, ada banyak cara kita nak buat mi goreng udang. Okey. Mungkin ada orang guna kuali, ada orang guna fryer, ataupun ada orang guna hanya plate besi saja untuk goreng udang. That is paradigm. Ada banyak cara kita nak menghasilkan sesuatu. Okay. Sebab macam tu juga dengan programming language, dia ada banyak cara untuk kita menghasilkan program. Ada cara yang menggunakan statement if, else, while, do. Ada cara yang berulang-ulang. Ada cara yang membolehkan dia membuat pilihan. Ada cara yang straightforward. Macam tu. Okay. At the end of this topic, students should be able to explain paradigms of programming language and the categories. Okay, yang ni ramai yang dah buat kan? Okay, tengok Okay, what is the language paradigm? Programming language paradigm is a style of computer programming. Style seseorang itu untuk buat satu program. Okay. Is a general framework or design and organizing the programs. Design and organizing the program. Kalau kita tengok kat sini, program ini, dia design dia ada if, else. Kalau kamu tengok. Nampak? Dia ada if, dia ada else, dia ada if. Itu dia punya design dia. Ada setengah orang tak buat macam ni, dia buat cara lain. Ada setengah orang dia direct saja. Okay. Okay, paradigms. What is the paradigm? Paradigms is the ways, the concept used to represent the elements of the program. For example, variables, functions, objects, data structure dan sebagainya, and the steps that consist of process. Okay. Dia agak sukar untuk kita nak faham, tapi apabila kamu dah buat coding, masa depan kamu akan faham lah. So kalau case kat sini dia ada variable. Okay, variable kita di sini adalah gender code. Kemudian gender code saja. Itu kita punya variables. Kemudian kita ada juga di sini dia kata lagi function, yang untuk program yang saya tunjukkan ni dia tiada functions. Okey, dia tiada function, cuma dia ada main functions, iaitu this one. Kata ni, this is main functions. Okey.
Kemudian dia ada objek, kita tak ada objek lagi, dan kemudian dia ada data structure. Okay, data structure yang ini. If, else, if, else. This is data structure. Okay, and steps that consist of process. Okay, step dia lah yang inilah, bermula di atas, ke bawah, ke bawah, ke bawah. Lepas line ini akan keluar line ini, lepas line ini akan keluar line ini dan sebagainya. This is a step. Sampailah dia ke line yang terakhir. Okay, this is programming language paradigm, the style of computer programming. Okay, 5 major categories of programming paradigms. Okay, dalam nota kamu, saya lihat ada nota yang ada imperative and declarative. Okay, imperative and declarative kalau boleh kita ketepikan. Okay, sebab dia dah keluar daripada silibus. So, kita direct terus kepada kategoris-kategoris dia. Okay, yang pertama procedural, structured, object-oriented programming, logic and functional. Tetapi untuk matrikulasi, kamu hanya fokus kepada procedural, OOP dan juga logic sahaja. Structured kita tak belajar, functional pun kita tak belajar. Hanya 3 saja kategoris yang kita akan fokus. Tapi ini pun simple sangat. Okey, itu adalah paradigm programming. Okey, kita tengok apa beza antara ketiga-tiganya. Tengok procedural dulu yang pertama. What is the procedural punya paradigm? Procedural paradigm is the programming model which is based the concept of calling procedure or calling functions or calling routines. Okay, dia macam ni. Susah nak terangkan ni. Macam mana ya? Okey, yang ini saya nak clear. Okey. Okey, bagaimana yang dikatakan dengan function? Apa tadi? Function, routine dan juga procedure. Okey, semua benda yang sama. Ada tambah satu lagi iaitu method. Okay. Procedure, function, routine dan juga method. Okey. Dia macam ni. So, kita ada satu program, main program. Okey, main program ni yang inilah. Main program. Program ini bermula daripada public static. Okey, line yang ke-11 ni, line yang ke-11 bermula di public static dan berakhir di line 32. Okey. Dia bermula dengan public static dan berakhir dengan line 32 yang saya tandakan. Okey. So, daripada atas sampai ke bawah ni, ini adalah satu function. Okey. Yang ini function dia sebagai apa? Kita namakan dia sebagai main. Jadi dia sudah menjadi main function. Okey. Baik, katalah kita nak buat function yang lain. Okey, kita function yang lain, kita buat di bawah dia, di bawah sini. Okey, public static functions
number 2. Okay. So dia function ni bermula daripada sini sehinggalah itu. Okay, this is start. This is end. So coding dia di dalam sini lah. So sekarang kita sudah ada dua function. Function main satu. Main dan juga function number 2. Ada dua functions. Okay. Dia kata apa? Which is based the concept of calling. Calling. Okay, apabila kita calling, so maksud dia main function akan call function nombor 2 atau function nombor 2 akan panggil function main. Dia macam itu. Contoh katalah function 2 panggil main, so kita letak di sini. Kita panggil dia, tulis hanya nama function main sahaja. Okay, so nama dia main. So dia akan panggil main function ke atas. Okay. Katalah juga main function ni dia nak panggil function 2. So dia tulis saja di mana-mana dia nak buat. Okay, katalah dia nak tulis di sini function 2 and then bracket. Dia akan panggil macam tu. Okay, itu dipanggil sebagai calling function. Okay, yang kedua, procedure functions ataupun routine consists of series computational steps to be carried out. During the program execute, any given procedure might be called at any point, including by other procedures or procedures itself. Okay, maksud dia yang saya sebut tadi, ialah apabila kita sudah masukkan function di dalam main function dan juga main function di dalam function 2, so maknanya apabila compiler compile line ini, dia akan panggil lah. Contoh, katalah compiler berada di line 5, kemudian pergi ke 6, pergi ke 7, pergi ke 8, pergi ke 9 dan dia akan jumpa pada line ke-16 dia akan jumpa function number 2, so dia akan pergi pada function ini. Dia akan cari function itu. Kemudian dia akan execute function ini pula, execute line by line. Kemudian dia akan jumpa lagi function main. Dia akan naik semula ke function main, dia akan bermula daripada atas semula. Okay. So any point kita boleh letak function itu tadi, the function name. Okay, kalau sendu nanti kita akan panggil sebagai method name. So kita mana-mana kita boleh letak berdasarkan kepada program kita nanti. Okay. Program is divided into small parts called functions. Okay, programs divide into small parts called functions. So ini yang saya sebut tadi. So ini adalah satu main function, satu lagi function. So kita ada two functions. Okay, ada dua functions kat sini. Satu nama dia main, satu nama dia function number 2. Okay. Faham ni? Krik-krik. Okay. Faham, sir. Alright, good. The next is line executed from line to next line, top to bottom. Adding new function is not easy. Okay. So yang ni senang lah kalau kita nak masukkan function yang baru, senang. Okay. So the example of programming language is Fortran, algorithm, COBOL, BASIC, Pascal and C. Okay, ini adalah types of procedural punya paradigm. Dia ada function. Okay, now going to the OOP, Object-Oriented Programming. Object-Oriented Programming. Okay. Programming model which is based on the concepts of object.
Okey, contoh saya ambil program Java saja ni tau. Awak anggaplah dia sebagai OOP dan procedural. Padahal ni bukan procedural ni, ini adalah OOP. Okay, saya padam balik. Okay, programming model which is based on concept of object. Object contain data in the form of attributes and code in the forms of methods. Okay. Yang ini contoh ini adalah OOP. Okay, so saya punya program ni adalah object oriented programming sebab dia ada objek. Apa itu objek? Objeknya adalah yang ini, yang di atas ni. This is an object. Okay. Static void, this is object. Kemudian dia ada kat sini, dia ada new, this is an object. This is object. Enter equal new, scanner object. So new is an attribute. This is object. Okay. Kemudian enter, yang ini adalah attribute. Bukan attribute, this is variable. Object variable. Kemudian new, this is a syntax. This one is a attribute. Nanti kamu belajarlah semua ni. Okay. Once dia ada object, once dia ada object variables dan once dia ada attribute, so ini kita panggil sebagai object oriented programming, OOP. Okay, then program is divided to small parts called object. Okay, so sama juga macam function tadi. So dia ada beberapa function. Okay, tadi kita ada dua functions, function main dan juga function number 2. So OOP juga boleh juga dibuat macam itu juga, boleh dibahagi-bahagikan menjadi small parts. Okay, dia dipanggil sebagai method. Okay, dipanggil sebagai method. Kemudian line execute in any, okay, yang ni this one. Line executed in any direction, top to bottom or bottom up. Okay, ni yang bagusnya untuk OOP. So dia tak ada masalah, dia akan bergerak ke mana saja, bidirectional. Okay, adding new functions is easy. Okay, for example, Java, C++. Okay, Java kita akan guna C++, Python, PHP, JavaScript, Ruby and Perl. So this is example of OOP, programming language. So yang ini kena hafal lah. Hafal. Okay, example ni kena hafal. So kalau kamu salah masuk dia punya paradigm, then salah jawapan kamu. Okay, next kita pergi pada logic. Okay, logic ni tak banyak lah use the logic of the computational without describe its control flow. So dia tidak ada kawalan aliran. Kalau macam coding biasa, dia ada aliran. Kalau dia true, dia akan bergerak ke sini. Kalau dia false, dia akan bergerak ke bawah dan sebagainya. Okay, so dia ada aliran dia. Macam kalau ada looping, contohnya kalau looping, dia akan buat berulang kali. 1, 2, 3, 4, 5. Contoh, kalau ini adalah looping, daripada 1 sampai ke 5, so dia akan buatlah looping. Banyak kali dia akan buat. Okey, 6, 7, 8, 9. Yang ni dia skip. Okey, contoh. Okey. Tapi untuk yang logik tiada. Yang logik dia direct saja, direct coding saja, code saja. Use data and rules to find the result. Example SQL. Okey, contoh coding dia
kita boleh katakan sebagai macam ni lah. Okay, select name. Okay, ni SQL dalam bahasa SQL. Select name from table students. Contoh where address, okay, address equal to Kota Kinabalu. Okay. Okay, contoh. Okay, ni coding untuk SQL. Select name. Nampak tak ni? Macam tak nampak pula Saya nak tunjukkan beza antara logik dengan OOP dengan procedural. Procedural bukan mudah, dah tahulah. So sekarang logik. Logik ni simple je, dia tidak ada if else. Dia direct saja. Okay, select name from table student. Okay, where address equal Kota Kinabalu. Okay. So ni contoh logik. Contoh logik, dia bermain dengan data. Okay, data dia apa? Name, table student, Kota Kinabalu, that is data. Rules dia apa? Dia kena select from and then where. Itu adalah rules. Okay, so maksud coding ni adalah dia akan pilih field nama, field name from table student, daripada table students, di mana syarat dia, mesti ada syarat. Rules dia adalah address. Yang setiap student tu dia akan pilih nama saja, yang mana student tu dia punya maklumat dia mestilah berada di Kota Kinabalu. Direct saja. Okay, dia tidak ada if, else, dia tidak ada looping dan sebagainya. Okey. Untuk keterangan lanjut, kamu boleh Google menggunakan these words. Okey. Procedural versus OOP versus logic. So kamu akan dapat detail tu nanti. Okey. Kita sudah sampai slide yang terakhir untuk semester 1 ni. So in summary, what you have learned, difference of the language paradigm. Okay, ada 3 language paradigm. The function and difference of translator. What is the functions of translator and differences of translators. So ada 3 translators. Okay, so ini adalah page yang terakhir saya rasa untuk semester 1. Okay, habis kita punya kuliah.